Kereta Api Tanah Melayu Berhad KTMB mengadakan kolaborasi dengan Kerajaan Terengganu bersempena kempen Beautiful Terengganu Malaysia bagi memajukan lagi industri pelancongan negeri itu. Kolaborasi itu menonjolkan keunikan dan keindahan destinasi pelancongan Terengganu melalui jalinan rangkaian laluan perkhidmatan kereta api berelektrik ETS sekaligus meningkatkan jumlah kunjungan pelancong ke Terengganu dengan adanya paparan produk dan destinasi pelancongan pada tren ETS. Majlis pelancaran tren ETS berpaparan Beautiful Terengganu di Kuala Lumpur Sentral baru-baru ini telah dirasmikan oleh Menteri Besar Terengganu Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar. Turut hadir Pengerusi Jawatankuasa Pelancongan, Kebudayaan dan Teknologi Maklumat Negeri Arifin Rahman, Pengarah Pelancongan Negeri Tun Ahmad Faisal Tun Abdul Razak dan Pengurus Besar Perkhidmatan ETS Encik Saimi Abdullah.